Kita ni berjalan mon. Walaupun tak boleh jalan, berjalan. Walaupun tak ada kaki, berjalan. Daripada alam syahad arwah ke alam dunia, ke alam barzah, ke alam mahsyar. Jalan tak mau. Nak ataupun tidak, berjalan. Kaya miskin, berjalan. Tak boleh stop. Lagu mana berjalan? Umur berjalan tak mau. Siapa masa, ajar. Ajar bukan mati, habis tepuh. Dia mati, habis tepuh baru mati. Nampak? Ajar ni macam roktek. 28 hari bulan 11, 2007. Ajar dia, kereta kita. Dah 28 tu boleh naik lagi. Boleh naik lagi. 29 dia. Ha, ajar gitu lah. Tepuh hidup. Nampak? Habis tepuh baru mati. Neh? Ha. Tak setuju pun orang bawa juga. Tak kira. Kalau kita tanya, kita memang tak setuju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye ha? Amba. Melakat mau. Kalau takdir kata. Dah. Bapa ni mari berahai. Ambil nyawa mung lah. Dah mati lah kita ni. Haa. Dah kali nak minta tangguh boleh tak? Takdir kata, malaka maut kata boleh gini lah. 4 tahun lagi. Kita nak tak? Nak tak? Nak lah. Nak. Kalau dia kata 40, 40 lah. Malaka maut takdir kata, dah boleh hanjau. Walau Allah kata, malaka maut kata gini lah. Dah mu orang baik sangat. Dah duk bagi kata basikal 4 tahun lagi lah. Nak? Kita jawab kan ni. 5 lah, 5. Haa, nampak. Naluri kita gitu. Tak salah. Benda tu tak salah. Tak salah. Kita rasa nak panjang umur, tak salah. Sebab Allah jadikan hati kita tu begitu. Yang salahnya kita nak panjang umur ni, nak cari dunia semata-mata. Nak panjang umur boleh. Nak panjang umur biadang taubat. Aku nak panjang umur biadang buat amal ibadat. Aku nak panjang umur biadang belajar banyak ilmu agama aku tinggal. Ha, apa? Comel tu. Nak. Haa.